Hai hai guys, welcome back to Candy Meow. Okay, video hari ini Candy tak main game Sakura. Review rumah semua tak, Candy tak main game Sakura hari ini. Tapi Candy main game lain, iaitu sekejap, nak tarik nafas. Okay, iaitu game House Flipper version Android, dekat handphone punya guys. So, dia punya game House Flipper ni dah lama keluar dah. Dia punya game, dia punya release dia bila 26 Oktober 2020. So, game House Flipper ni keluar tahun lepas. Tapi, dikira baru lagi lah. Dan, game ni dah lama Candy tunggu-tunggukan. Sebab, dia ada dekat phone. Kita boleh main dekat phone, guys. So, sebab sebelum ni dekat PC tau. Tak dapat lah Candy nak main. Sebab, tak ada PC, guys. Okay, kalau kepada sesiapa yang belum tahu lagi game House Flipper tu apa, lebih kurang dia macam tukang mengecat, mengemas, membuang. Lepas tu macam kita menghias rumah orang untuk kita dekoratkan menjadi cantik, bersih, lebih kurang lah macam tu. Tak tahu nak terangkan macam mana. So, jom kita start. Okay, ni dia punya ni. Candy dah masuk dah gamenya, iaitu you guys bolehlah baca bahasa English ni. Dan Candy memang tak reti bahasa English, memang tak pandai. Okay, jap. Okay, Candy dah baca tapi still tak faham. Okay, dah, jom kita start. So you guys boleh, dan lagi satu, kalau tak ada dengar lagu game dia, sorry ya guys, nanti pandai-pandai lah Candy pasang lagu lain. Okay, jom kita start. Kita tap to continue. Okay, ni dia punya tutorial macam mana nak main. So, you guys kalau first time nak main game ni, you guys tengoklah macam mana Candy nak main. So, look around. Move your thumb over this area to look around. Okay, kita gerak-gerakkan. Control dia laju. Wah, bagus juga. Move around. Move your thumb over this area. Okay, ni sebelah kiri. Oh, ni jalan. Okay, walk around the house, look for the goals of the task. You'll find more information on the bottom of the screen. Okay, tak faham. Tapi tak takpelah, Candy anggap je lah faham-faham. Wow, grafik dia cantik guys. You guys kena cuba sebab game ni boleh macam tenangkan, hilangkan stres. Game ni selesa, tenang je. Tak ada stres-stres. Sebenarnya Candy ada pernah main game lagi satu. Dia lebih kurang macam House Flipper, iaitu House Designer Fix and Flip. Itu best juga sebenarnya. Tapi dia punya grafik dia tak berapa cantik macam ni lah. Tapi bolehlah main. Ini first time lah Candy nak main ni. First time Candy belum download apa-apa lagi. So ni Candy first time nak cuba ubah suai sikit. Wow guys, cantik guys. So dia suruh, okay, dekat bawah tu kita punya kerja. Dia suruh ni bathroom, bil air. Take out trash, bawa ke buang sampah, ambil sampah. Okay, kita tekan dia punya ni. Ni sampah. Dan sorry guys kalau game ni agak membosankan bagi you guys, sebab hanya Candy mampu banyak cakap je lah, popek-popek je kan. So ni ada bawah ni, seterusnya kitchen. Kita ambil sampah juga. Kitchen dan kitchen. Dapur. Oh ni pintu keluar. Ni eh. Okay, ni pun ada sampah, kita kutip je lah guys. Simple je. Oh ni kitchen. Wah cantik guys. Okay, dia suruh apa ni? Ada lagi tak sampah? Mana sampah? Sampah mana sampah? Oh ni sampah guys. You guys tekan klik je, tekan je. Oh senang je. Clean window, bersihkan tingkap. Cleaning window. If your copy exists, let your finger across the state until glass is shiny. Okay dah. So gunakan jari. Simple je guys, senang je. Guna jari je, tak payah guna controller guys. Wow. So some tasks will only apply to the item selected by the customer. Okay, yeah, that's right. You guys baca lah. Need to be done. Tak faham. Set highlight item. Bedroom. Dia keluar. Bedroom ni bedroom ah.
Tu ada warna kuning. So kalau ada highlight tu ada warna kuning, kita kena aturkan lah. Kita rapikan, kita susun balik. When you pick up an object dengan elevation better, you can rotate. Okay, dia suruh rotate. Susun lah, susun kerusi. Boleh gini. By selection by many, you select the same item. Tak perlulah. Okay, dah ni kita tekan, kita susun lah. Macam nak rotate ni. Okay, sebelah sini, sebelah kanan kita ni ada macam-macam button. By many, rotate left, rotate right, or apa ni. Ni kita pusing lah ke mana. Okay, Candy nak ni, susun ke sini. So, you guys pusing. Dan you dah rapi, you guys tekan je. Nah, you guys susun je. It's block another item. Okay, simple je. Kita susun lah. Macam tu je main game dia. Kita tekan. Dah siap. Boleh lagi. Nah, kita rapikan je. Kan dah cantik. Wow, dapat ni. Gaji. Congratulations. Job done. Okay, kerja kita dah siap. Ini adalah kerja pertama kita, guys. You get a reward for commission. Okay, kita dapat 1000. Okay, kita loading this. Buy and renovate is pay off. Ini mahalnya. Start to pack. Buy now and you will be released. Berbayarlah. Nalah bayar. RM21. RM22 lah. So, ni tak perlulah bayar-bayar. The mob will allow them. Shine again. Yeay, kita dapat mob, guys. Okay, jom kita menyuci. Simple je game ni, guys. Kita cuci lah. Ni tak boleh cuci. Oh, boleh. Ni kotor ni. Game dia macam ni je. Cuci-cuci orang punya rumah. Pekerjaan kita macam ni lah. Cuci, lepas tu kita cat rumah orang. Apa lagi ni? Tak faham lah. Corridor, replace highlight item. Okay, corridor. Wow. Kat mana corridor? Sana, sini boleh keluar lah. Okay, ni bilik air. Warna lagi. Tekan je. Okay, Candy faham. Kalau kita keluar ni, dia ni, sini corridor, guys. Bila kita masuk bilik air, nanti bawah tu, bawah kita punya apa kerja, dia akan bertukar lah kalau kita masuk bilik air. So ada 4, so kita kena cuci lagi 3. Tu dia bertambah. Okay, simple je sebenarnya game ni. You guys boleh try tau. Okay, apa lagi? Suspect radius shot. Mana shot? Ni. Ni you guys nampak warna kuning ni menyala ni, air ni. So dia nak yang baru. Tak boleh pun. Boleh ke tidak? Ke ni? Salah lah. Susun lah bagi dia cantik sikit. Oh, dia nak ni lah. Tekan ni sebelah kanan, guys. Button iaitu ni. Apa tu? Kita kena beli. Ni berapa ringgit ni? Berapa dolar? Dolar ke apa dolar? Kita beli yang kecil je lah. RM750. Ni dolar ke, guys? Kan dia tak tahu lah. Takpelah. Kita, Malaysia ke? Oh, dia tahu lah kita Malaysia ni. Wow, hebat juga. Kita dah pasang. Okay, dah. Kita dah pasang. Simple je. You guys boleh lah main untuk menghilangkan stres ke, tengah marah ke kan, apa kan. So, yes, dapat level 2. Pergi. Ada lagi lah. Corridor. Ada lagi job. So, ni pintu. Pintu nak apa? Ni tekan sebelah kanan, guys. Ni, ada button dia. Tekan door. Kita ambil pintu. Alah, ambil murah-murah je. Tak ada duit lagi. Okay, kita ambil ni. Wah, ada pintu lain. Warna hitam. Cantik. Ada, wow, cantik yang hitam. Apa lagi? Kemas apa lagi? Kerindik. Living room. Salah. Ruang tamu, mana ruang tamu tadi? Okay, sini ruang tamu.
Okey ni kotor ni. Ha, kita punya kerja ni simple je, tak payah ni nak. Nanti makin lama job kita akan makin banyak. Makin banyak makin best lah. Kita baru main, so kita hanya cuci-cuci je rumah orang. Wow, lagi apa lagi? Mana lagi satu? Bedroom. Oh, bilik tidur. Oh, ni guys, you guys tekan button kanan ni ada gambar mop kan? You guys tekan. Ah, ni ada macam-macam tau. Ada mop, scan, hand, dan stirring apa ni? Tadi je. Tile drawer, roller, vacuum cleaner. Okay, so kita keluar jom. So, bedroom tadi mana? Bukan, salah. Ni ke? Ah, tadi. Okay, ya. Yeah. Mana kotor dia ni? Ish, orang ni tak cuci eh. Busuk nanti kan, bau bilik. Lagi mana? Oh, ni kita kena tukar dia punya ni. Plaster. Okey ni, ada nama, nama pula. Dipilih plastering alloy wheel, tak tahulah nak sebut tu. Susah. Okey, korang. Plaster. So kita kena pasang ni. So kita tekan button sebelah kanan ni, ada plaster dia. Kita beli cat warna cat. Sekejap, warna apa tu? Dinding dia. Tak kisahlah. Warna... ambil je lah yang ni. Untuk baiki RM300 ni. RM300 pula. Ah, boleh lah. So, kita tak. Kita tekan. Tekan. Siap. So, kita isi. Kita maksudnya kita baiki dinding ah. Dah, habis dah. Ada lagi satu lah. Mana ada satu? Ada lagi satu ni. Dekat bedroom ni. Mana? Tak ada pun. Okay, kat atas tu ada tulis kat ni. You can finish the order area. Finish ataupun continue. Tapi maksudnya ada satu lah bedroom. Dekat bilik ni. Manonya? Tak ada pun. Ni kot. Salah. Guys, tolong Candy guys. Candy baru first time main. Jadi tak ingat. Clean the. Macam mana ni? Candy tak tahulah guys. Tak apalah. Candy finishkan je lah. Finish ataupun continue. Finish lah. Yes, kita dapat RM2,870. Okay lah, tak apa. Yeay, dapat duit. Simple je guys. Okay, you guys nak teruskan ke? Okay, tak apalah. Lagi satu. Last. To paint the wall, you will need, of course, pen. Use the pen shortcut on the right side of the screen to purchase the color you need for the task. Okay, kita boleh mengecat. Wah, ni Candy paling suka mengecat sebab dia ada warna. Okay, bawah tu kerja kita adalah cat yang berwarna kuning ni. Cahaya warna kuning ni, guys. Dan segmen using one yellow. Dia nak warna kuning guys. So you guys tekan sebelah kanan ni ada button. Okay, dan you guys kena sama dengan ni bawah ni. One yellow. Itu ni. One yellow. 250 ni. Atas ni guys. Ui, pusing. Jom kita beli. Apa, biar je duit habis. Bayar lagi bagus. Okay guys, tadi Candy pause jap. Okay ni. Tak sangka dalam game Mouse Flipper ni ada language dia, iaitu bahasa Indonesia. Okay, you guys tekan setting ni. Sekejap. Mana setting tadi? Tadi kat mana setting? Ni kot dekat profile ni. Yeah, I know. Dekat ni setting guys. So ni dia setting dia. You guys boleh pilih ada pulse key. Ada ni bahasa apa tak tahu. Perancis, Portugis, Espanol, Italia, Turki. Ni dia bahasa Indonesia. Okay, you guys boleh ni. Kalau you guys tak faham bahasa English, you guys pilih lah bahasa Indonesia. Okay, itu je. Okay. Okay, jom kita start kerja Candy hari ni. So, Candy banyak kerja nak buat ni, iaitu mengecat guys. You guys cat yang bernyala-nyala warna kuning ni. Nanti dia ikut lah. Tada. Wow. Ok.
Okay. Dah, dah habis dah. Dah kena ambil lagi lah. Sikit sangat. So kita check je. Senang je, kita pakai handphone tau. Baik dah keluar dah game ni, pakai Android punya dekat handphone. Dulu tak ada dekat handphone, kena main kat PC. Candy dah tak ada PC. Lagi ya, oh lagi separuh. Nah, okay, simple je. Lagi. Okay, lagi. Sini, satu. Lama dah habis. Tapi kalau kita nak mengecer ni memang kena pakai duit dah juga. Tak apa, nanti kita dapat gaji. Gaji yang keberapa? Okey, dah siap. Ah, you need the right. Na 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 na. You start. Okey, kita guna tiles ni. Okey, kat mana? Oh, dekat ruang tamu. Ruang tamu, guys. So, jom. Jom, let's go. Wow, cantik, guys. Ini yang dikira aesthetic tak, guys? Grafik dia cantik, warna dia. Mana lagi? Oh ni warna kuning ni guys. Highlight-highlight ni bawah ni. Okay ni dia. Oh pintu tu tutup sendiri pula. Sometimes. So you guys nak apa-apa mulakan, you guys pergi tengok sebelah kanan button. Ada tiles ni. Dia suruh apa tadi? Okay dia nak panel highlight. You guys tengok kat bawah ni. Yang ada gambar note ni, nota ni. Panel highlight saya guna ni, broken. Broken, you guys cari nama. Ha ni guys, broken. Ni ni kat atas ni guys. So, ambil warna, tak kisah warna apa. Okay, ni nak warna terang. Okay, dah siap. Mana tu benda tu? Dah belum? Oh yeah. Kayu, tak cantik kayu. Tapi tak apalah. Orang orang dah orang ni nak ni. Ni lah baginya. Okay. Wow. Ya, ya, ya. Ini salah. Ha, you guys tekan sini je. Simple je kan. You guys tengok je warna kuning-kuning ni. Ikut je warna dia punya warna kuning-kuning. Eh, dah habis dah ke? Oh, lagi. Ha, you guys tengok kat bawah ni ada 20/25. Maksudnya kerja kita nak dekat siap. Lagi-lagi. Cepat tekan. Habis dah. Memang pakai duit lah jawabnya kan. Yes. Congratulations. Apa yang you can and keep it. Tak nak. Tak perlu. Okay, dapat ni. Ni coin ni buat apa coin? F. Okay, tak apa. Yeay, 84,000. Ting. Yeay, kita dah kumpul 10,000. Okay, you guys nak teruskan ke? Nak lagi? Okay, sabar. Welcome to your new office. If it's not a reservation, but if you can start before you forget the cleaner, quite a month. Good luck. One more thing. One, the left side of the screen, you find tablet. If you want to search for new order, you can find them in the mailbox tab. Okay, dia cakap. Dia tak cakap pun. Dia tulis. Okay, dia tulis. Kita dah dapat office. Office dengan free. Tapi maksudnya kita kena renovation. Kena kemas-kemas lah. So, you guys macam mana nak untuk next video ke? Candy kemaskan office ni. Ni kita dapat office. Ni tempat kita duduk lah. Nanti kita nak pergi kerja keluar sini. Tapi sayangnya tak boleh keluar. So tadi dia bagi tahu kalau kita nak beli apa-apa macam nak okay, ni kita buang, kita akan kemas. Kita nak beli apa-apa perabot ke, kita beli you guys tengok belah kiri. Iaitu ada button store dengan tablet. You guys tekan tablet guys. Ada mailbox. So ini mailbox ni adalah job-job kita, iaitu ni kerja-kerja nanti kita main. Wow, dapat 30,000 guys ni. Oh yo, banyak ni job nak kena buat. So ni kita boleh tekan lah main bawah rumah. Haa, ini adalah rumah kita tapi sebagai office je lah. Ni adalah rumah kita tapi Candy nak simpan. Candy nak guna. Nanti kita kalau ada duit lagi kita boleh beli rumah. Okay. So, jom.
Okay guys, so macam mana you guys nak Candy buat part 2 ke? Part 2 untuk all sleeper ni, untuk Candy apa ubah suai office, tapi mungkin kena cari kerja lagi sebab kena kumpulkan duit juga. Okay, kalau you guys suka dengan all sleeper ni, you guys download tau. And kalau you guys suka Candy main, you guys pun setuju ataupun bagi tahulah nak ke tak nak teruskan. Okay, so kalau you guys suka dengan video kali ini, jangan lupa like, comment and subscribe guys. See you in the next video. Bye bye.